Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Agenda Daily. Mahkamah tolak permohonan Najib tangguh rayuan terakhir kes SRC. Mahkamah Persekutuan menolak permohonan Datuk Seri Najib Razak untuk menangguhkan perbicaraan rayuan terakhirnya berhubung sabitan kesalahan menyeleweng dana berjumlah RM42 juta milik SRC International Sendirian Berhad. Susulan itu, prosiding rayuan akhir itu yang dijadwalkan selama 10 hari bermula 15 Ogos ini akan diteruskan mengikut ketetapan yang telah dibuat. Memetik laporan BH, keputusan itu dimaklumkan Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Ashraf Adrin Kamarul selepas pengurusan kes rayuan berkenaan di hadapan Timbalan Pendaftar Mahkamah Persekutuan. Sebelum ini, Najib menamatkan hikmat peguam utamanya dalam kes itu, Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah dan firma guaman Tetuan Syafi Enko daripada mewakilinya. Dia kemudian melantik barisan peguam diketuai peguam senior kes jenayah Hisham T. Potek bersama-sama Liu Tek Huat dan Ruben Matiaravanam. Sehari kemudian, ahli parlimen pekan itu turut melantik Tetuan Zaid Ibrahim Sufian TH Liu and Partners sebagai peguam cara baru. Pengumuman lantikan tersebut dibuat oleh firma guaman Tetuan Syafian Co melalui sepucuk surat pemakluman, perberhentian konsel dan peguam cara kepada pejabat timbalan pendaftar Mahkamah Persekutuan bertarikh 26 Julai. Susulan itu, peguam baru, ahli parlimen pekan itu memaklumkan kepada Mahkamah Persekutuan bahwa mereka memohon penangguhan perbicaraan rayuan terakhir itu, kes berkenaan yang dijadwalkan bermula pada 15 Ogos kerana baru saja dilantik.